Kalau kita berjalan tu rasa penat lah, kira-kira tak selesa lah, macam kemudian saya tak puas hati, saya mai berjumpa doktor balik lah. Saya datang daripada Kangap Perlis. Saya mengambil ubat daripada Dr. Rahim sejak daripada tahun 2019. Mula-mula saya batuk dan rasa penat saja. Saya berjumpa dengan Dr. Rahim. Lepas itu dia mengatakan paru-paru saya berair dan jantung bengkak. Lepas itu saya mengambil ubat susulan dekat dia selama 13 kali. Lepas sekarang tu okey lah. Tetapi lepas 2 tahun selepas pada itu, tahun 2023, saya mengalami jantung saya tersumbat satu saluran dan saya pun telah mengambil rawatan pada dia pada lebih kurang bulan 3, 4, 5, 6 dan sampai sekarang lah tahun 2023 ni ulang follow up dekat dia sebulan sekali lah. Lepas tu sampai sekarang saya mengambil ubat apa pun saya cari berjumpa dia lah. Saya merasa penat, tak selesa kita duduk lah. Nak tidur malah mereka susah. Kalau kita berjalan tu rasa penat lah, kira-kira tak selesa lah, macam tu hari macam kita tak, badan kita tak imbang. Boleh lah angkat barang kerja-kerja cara ringan yang bersesuaian lah. Tak macam kita dulu masa muda dulu. Masa mai bengkak tu saya pun tak boleh nak buat apa. Saya bagilah kita berasa teruk sikit, kita berasa macam nak jatuh dan saya biasa jatuh. Lepas tu saya pergi pupi. Dia bagi ubat penat lah. Bagi apa dia tu, inhaler isap tu bila perlu kita guna macam tu lah. Kemudian saya tak puas hati, saya mai berjumpa doktor balik lah. 10 minggu saya duduk tak tahu bincang. Kemudian saya menjumpa Dr. Rahim dalam masa 1 jam setengah. Semua dapat. Ya, alhamdulillah lah, kira selesa lah duduk. Kita pun tak ada fikir kalau mau menayang atau tak ada lah. Ada satu hari tu saya terlampau dia batuk, satu dia batuk tak berhenti sejak sampai letih dah. Satu hari tu saya pun sampai tak tahan tengok teruk dah. Nak pergi shorty lah. Pun terus ni saya pun itu tak boleh tahan, tak payah apa pipi dia pun lengkong semua dengan derik dengan semua dia pun bagi dengan oksigen semua. Dia pun marah, dia pun kata biar mana saya duk. Memang saya sebelum pada tu pun saya duk ambil ubat dah. Tapi masa nak jadi tu kira paling teruk lah masa tu. Masuk ubat seminggu. Mereka pun tak tahu halau apa. Sebab tu saya abak kat mereka. Mereka ada besar spek TB lah apa semua. Doktor nama dia kira TB pun semua tak ada. Lepas tu dia tanya saya mana beritahu. Saya jumpa dengan Dr. Rahim lah. Saya pergi klinik pakar dia. Dia kata apa? Dia kata paru-paru saya berayak dan jantung bengkak. Saya kata mereka seluruh dia pun ikut treatment tu. Kira puas hati lah dia kalau jumpa dengan pakar ni. Dia terang satu persatu. Kalau kita pergi doktor biasa sikit apa demam batuk, PTM batuk tidak balik. Jadi kita tak tahu punca. Saya pergi klinik biasa, kita bagi antibiotik apa semua tak jalan. Saya makan antibiotik. Saya apa tu klinik ke, lepas satu klinik dah lepas tak tahu pergi kawan ni 3 klinik. Tapi tak jalan je lah. Doktor kata ayak jangan minum banyak tu. Satu ketika masa setengah ada batuk sangat tu, dia kata jangan minum lebih daripada 1 liter apa. Dia bagi cakap 250 ml sehari. Sekarang saya jumpa Dr. Rahim balik, saya main jumpa dia. Dia kata lepas semua sekatan itu semua bebas. Ubat tu kira dia bagi itu lah sehari 2 kali. Ubat sihat darah, ubat jantung, kolesterol. Pada siapa yang sakit batuk-batuk kalau penat, apa-apa rasa tak selesa, dia baik jumpa doktor yang berpengalaman lah. Dia senang dia bagi treatment yang tepat. Kalau doktor yang biasa tu dia bagi main agak-agak, dia pun tak pasti kita sakit apa lagi kan.